Satunya kita tidak ada situasi apabila Perdana Menteri di mana Perdana Menteri suami isteri itu tidaklah saya kira saya akan mundur diri ya. Itu memang tak tak payah jadi satu isu. Memang itu adalah salah satu daripada niat saya daripada mula-mula. Kerana kenapa suami saya tidak boleh bertani kerana dia telah zalimi. Dia masuk dan dia sekarang ni dia amboni dan sekarang ni dia boleh mengambil bahagian. Namun kita mengikut janji bahawa Perdana Menteri sekarang adalah Tun Dr. Mahathir dan saya Timbalan Perdana Menteri bukan kerana sekejap saja tetapi kerana kita nak buatkan servis untuk rakyat.